Puan Zarkashi pertahan tindakan Najib mula proseding hina mahkamah terhadap bekas Peguam Negara. Bekas Menteri Undang-Undang tidak tolak cadangan agar Rafizi dilantik sebagai Ketua SPRM. Laporan tidak tepat, MCA nafi dawaan tinggalkan BN. Adun Sarawak kecewa soalan mengenai kos lawatan rasmi Premier ditolak. NGO kutuk kenyataan Perdana Menteri berkait isu lantikan politik. Mahkamah Tinggi tetapkan 8 Julai keputusan ganti rugi saman fitnah Rosmah Mansor. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasya Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT AMNO, Puan Sarkashi, mempertahankan tindakan Najib Razak memulakan proseding menghina mahkamah terhadap bekas Peguam Negara AG Terudin Muhammad Saleh atas dakwaan menyorok titah addendum. Malah Puan memidas Jabatan Peguam Negara AGC yang mengecam tindakan Najib. Katanya di laman Facebook, jika Najib tidak cabar kes titah addendum ke mahkamah, rakyat tidak akan tahu titah itu wujud apatah lagi Terudin menafikannya. Beliau mempersoalkan apakah tidak wajar tindakan Najib memulakan prosiding menghina mahkamah. Pada 23 Mei lalu, AGC mengecam tindakan bekas Perdana Menteri itu yang memulakan prosiding penghinaan mahkamah terhadap Terry Rudin. AGC menyifatkan tindakan itu satu penyalahgunaan proses mahkamah dan secara langsung melanggar perintah mahkamah tinggi Kuala Lumpur yang sebelum ini memutuskan supaya semua prosiding berkaitan titah edendam yang mengarahkan baki hukuman penjara enam tahun Najib dilaksanakan di bawah tahanan rumah ditangguhkan. Bekas Menteri Undang-Undang Zaid Ibrahim hari ini tidak menolak saranan supaya Rafizi Ramli dilantik sebagai Ketua Pusrojaya SPRM seterusnya. Katanya kepada Malaysia kini, komen pembaca di portal itu menarik perhatiannya dan tidak dapat mengelak daripada memikirkannya. Beliau berpandangan Rafizi kelihatan seperti pilihan yang mantap sekurang-kurangnya di atas kertas Tambahnya, Rafizi menepati kriteria berani yang diperkatakan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bagaimanapun, Said sempat menyindir dengan berkata idea Datuk Seri Anwar tentang berani mungkin tidak sama dengan idea orang lain. Zaid berkata cadangan melantik Rafizi sebagai Ketua Pusru Jai SPRM mungkin terdengar seperti idea bernas di atas kertas tetapi realitinya bukan sebegitu. Zaid juga melemparkan satu lagi amaran berjaga-jaga, Rafizi masih ahli politik yang aktif bermakna sentiasa ada risiko beliau boleh menggunakan jawatan tersebut untuk kepentingan peribadinya. MCA mengulangi pendirian bahawa kami akan terus kekal bersama BN seperti yang dinyatakan oleh Presiden Wee Ka-Siong pada 23 Ogos 2024 semasa menghadiri Perhimpunan Agung UMNO 2024. Itu yang ditegaskan parti itu bahawa pihaknya tidak berhasrat meninggalkan BN seperti yang didakwa sumber dalaman MCA Kuantan. Derangan MCA dalam kenyataan hari ini menyifatkan laporan itu sebagai tidak sahih. Katanya apa yang dicadangkan dalam mesyuarat MCA Pahang antara ketua-ketua bahagian pada minggu lepas adalah sama ada MCA wajar menarik diri dari kerajaan perpaduan dan bukannya dari BN. Gusrow MCA kecewa apabila wujudnya salah terjemahan atau salah faham dalam laporan media berkenaan dan berharap pembetulan akan dibuat dalam masa terdekat. Sebelum ini, sebuah akhbar bahasa Cina melaporkan MCA Kuantan mengusulkan pengunduran parti itu dari BN. Sementara itu, penerangan MCA menegaskan mereka sudah 50 tahun bersama BN dan terus bertekad menjunjung prinsip BN yang dibawa sejak dulu. Wakil rakyat DAP Violet Yong meluahkan rasa kecewa disebabkan soalannya berkaitan kos lawatan rasmi pemimpin Sarawak ke luar negara ditolak. Adun Pending itu berkata, mereka tidak mempertikaikan keperluan misi rasmi ke luar negara untuk kepentingan Sarawak, sebaliknya menuntut ketelusan penggunaan wang rakyat. Katanya rakyat Sarawak hanya ingin tahu bagaimana wang cukai mereka digunakan, terutamanya apabila kebajikan awam, penjagaan kesihatan Infrastruktur dan pembangunan luar bandar masih tidak mencukupi di banyak tempat di negeri itu. Terdahulu, speaker DUN Sarawak, Amar Muhammad Asfia Awang Nassar, menolak soalan berkenaan perbelanjaan perjalanan luar negara Premier Abang Johari Openg dan menteri-menteri kabinetnya. Borneo Post Online melaporkan Asfia sebagai berkata, kos itu tidak seberapa berbanding pelaburan asing berbilion yang ditarik dalam kenyataan hari ini, Yong berkata menyekat soalannya boleh mengikis kepercayaan awam dan menyuburkan budaya ketidakjelasan. Kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai lantikan politik dikritik sekeras-kerasnya pusat memerangi rasuah dan kronizm C4. C4 dalam satu kenyataan menegaskan kenyataan Perdana Menteri mengkhianat agenda reformasi dengan mengesahkan pelantikan berasaskan kesetiaan politik. Datuk Seri Anwar telah berulang kali mempertahankan pelantikan politik mendakwa ia dibenarkan jika calon mempunyai kelayakan profesional dan bahawa pertalian politik mereka tidak relevan. Namun simpati dan pertubuhan masyarakat sivil lain menolak hujah ini sebaliknya mencadangkan proses pelantikan yang telus berdasarkan garis panduan jelas yang merangkumi kriteria kelayakan dan larangan. Terdahulu Perdana Menteri dalam ucapannya di Kongres Nasional PKR berkata Perkara itu merupakan balasan yang selayaknya diterima individu berkenaan atas jasa dan sumbangan mereka kepada kejayaan parti hingga menjadi kerajaan. Kenyataan terkini Datuk Sri Anwar itu menurut C4 lebih membimbangkan kerana dibuat secara terbuka mengakui dan mempertahankan ganjaran berdasarkan kesetiaan politik. Mahkamah Tinggi menetapkan 8 Julai ini untuk menyampaikan keputusan Berhubung penilaian ganti rugi dalam saman fitnah yang difailkan oleh Rosmah Mansor terhadap seorang pengguna TikTok yang menuduhnya terlibat dalam amalan ilmu hitam. Saman itu berpunca daripada satu video yang dimuat naik oleh Ku Muhammad Hilmi Kudin, pemilik akaun TikTok CEO Hilmi Fighter yang didakwa Rosmah mengandungi kenyataan palsu dan memfitnah. Video berkenaan yang diterbitkan pada 22 Mac 2023 Dikatakan menggambarkan Rosmah sebagai melakukan perbuatan berdosa, mengamalkan sihir dan perbuatan syirik. Rosmah, isteri kepada bekas Perdana Menteri Najib Razak, memfailkan saman tersebut pada 19 September 2023 mendakwa video itu mencemarkan reputasinya sebagai isteri bekas pemimpin negara dan penaung kepada pelbagai badan kebajikan. Beliau mendakwa kenyataan yang dibuat dalam video itu menjejaskan kedudukannya sebagai tokoh awam dan menjadi bahan cemuhan masyarakat. Hakim Ahmad Syahrir Saleh menetapkan tarikh keputusan itu semasa prosiding dalam talian hari ini selepas defendant tidak hadir ke mahkamah. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil, Assalamualaikum dan salam sejahtera.